Museum merupakan gudang khazanah yang penting dalam menghubungkan generasi lama dan baharu. Justeru, muzium perlu mempunyai arkib yang menyimpan segala data dan sejarah untuk rujukan generasi mendatang melangkah yakin dan memperbetul setiap kelemahan terdahulu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg melihat kepentingan muzium sebagai pusat rujukan para akademik dan pelancong yang ingin tahu mengenai sejarah Sarawak. Sarawak tetap tidak akan menerima anggota polis Diraja Malaysia PDRM yang bermasalah. Mengulangi pendirian, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg tegas menolak cadangan untuk menempatkan anggota PDRM yang bermasalah bertugas di Sarawak. Kerajaan Sarawak juga katanya tetap dengan pendiriannya seperti yang dinyatakan menerusi kenyataan setiausaha kerajaan negeri. Jabatan Peguam Besar Negeri Sarawak masih mengkaji langkah seterusnya yang harus diambil bagi pelaksanaan Rang Undang-Undang Perlembagaan Pindaan No. 3 2022 mengenai peruntukan larangan Ahli Dewan Undangan Negeri bertukar parti di Sarawak. Peguam Besar Sarawak Datuk Seri Talat Mahmud Abdul Rashid berkata pihaknya sudah melihat pindaan tersebut namun keputusan masih belum dibuat. Beliau berkata sebarang keputusan yang akan diambil nanti termasuk sama ada Dewan Undangan Negeri Sarawak perlu membentangkan rang undang-undang anti lompat parti. Penubuhan Agensi Pembangunan Delta Rajang, RADA, akan melengkapkan rancangan dan program pembangunan yang dirancang oleh agensi atau kementerian lain untuk manfaat rakyat Sarawak. Timbalan Menteri Perancangan Bandar Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar Datu Len Talib Saleh berkata, selain merencanakan beberapa pelan perancangan jangka pendek dan panjang, RADA juga berperanan mentransformasikan kawasan luar bandar. Katanya pelaksanaan RADA juga akan meningkatkan keselesaan serta kemakmuran rakyat. Bermula September ini, seramai 1,246 pelajar cemerlang menerima tajaan daripada Majlis Amanah Rakyat MARA bagi melanjutkan pengajian ke luar negara dalam pelbagai bidang. Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Madzir Khalid memaklumkan daripada jumlah itu 690 pelajar melanjutkan pengajian ke United Kingdom UK dan 217 ke Amerika Syarikat. Dalam pada itu, 4 daripada 1,246 pelajar tajaan MARA yang akan menyambung pengajian ke luar negara merupakan anak kelahiran Sarawak. Kesemua mereka menzahirkan rasa teruja dan mengucapkan setinggi penghargaan kepada kerajaan kerana memberi peluang melanjutkan pengajian ke peringkat lebih tinggi.